علم لنا إلا <سؤال> علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك من رب أن يحضرون إله أنت مقصود وغضاق مطلوب أعطنا محبتك ومعرفتك اللهم آمين أما بعض Jemaah yang dimuliakan sekalian Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah terlebih dahulu kita merafakkan setinggi kesyukuran kita Keadaan Allah subhanahu wa ta'ala Beringat selawat dan salam Tertuju buat junjungan besar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam InsyaAllah pada hari ini kita nak mengongsikan sebuah hadis Yang menceritakan tentang Di sebalik hikmah pensyariatan ibadah haji yang menceritakan tentang kelebihan eh, apabila mengerjakan haji salah satunya menghapuskan dosa-dosa manusia. Jadi kalau kita lihat di daya kaca TV ini kita nak mengusikan dalam sebuah hadis dalam riwayat Imam Al-Bukhari disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam man hajja -ha hadzal bait falam yarfus wa lam yafsuq raj'a kama walattuhu ummuhu. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang menunaikan haji dalam keadaan dia tidak bercakap perkataan yang buruk dan keji serta tidak melakukan perkara-perkara yang fasik yakni di luar daripada ketaatan maka imbalannya kesannya dia akan kembali sebagaimana dia dilahirkan ibunya dalam keadaan suci daripada dosa dan noda. Jadi terdapat, terdapat tiga perkara yang kita nak kongsikan iaitu apakah kelebihan, fadilat, keutamaan dalam kita mengerjakan ibadah haji. Dan keduanya di dalam hadis ini Nabi SAW meletakkan pentingnya keikhlasan. Nak buat sesuatu amalan ni penting bila kita nak bila, bila, mana kita ikhlaskan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang ketiga ni adalah berkenaan tentang pantang larang pentingnya juga untuk memelihara menjaga pantang larang dalam supaya kita dapat meraih kesempurnaan ibadah pahala kita jadi para jemaah yang dirahmati Allah SWT, sebelum kita kongsikan dengan lebih lanjut lagi, eh, pernah disebutkan di difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran apa disebutkan wa'azzin fin-nasi bil haj yaktuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq Al-Quran menyebutkan menceritakan tentang kelebihan ataupun kita sebutkan tentang hikmah persyaratan ibadah haji apa Allah Subhanahu wa taala berfirman dan serukanlah umat manusia ini untuk mengerjakan ibadat haji. Ayat ini berjemaskan Allah tujukan waktu itu pada zaman Nabi Ibrahim alaihissolatussalam apa Allah sambungkan nescaya mereka akan datang ke rumah Tuhan ya iaitu kan, rijalan. Kemudian dalam keadaan berjalan kaki dan dengan menunggang berjenis-jenis unta yang kurus yang datangnya daripada pelbagai jalan yang jauh. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, di dalam ayat ini Allah SWT sebutkan beberapa perkara yang boleh kita simpulkan tentang hikmah. Eh, salah satu rukun Islam yang kelima ini iaitu nak mengingatkan tentang erti sebuah persaudaraan Islam. Ya, Bagaimana bila mana kita nanti berjuta-juta manusia ni pergi dalam keadaan tujuan yang sama. Tempat yang sama. Pakaian yang sama yang hanya bezanya adalah takwa kepada Allah SWT. Jadi tidak kiralah kita ni VVIP ke, kita ni ber, tinggi ke dan sebahagainya. Tapi bila kita pergi sama, pergi sana dalam tujuan dan keadaan yang sama hanya membezakan takwa kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi inilah hikmah di sebalik persyyaratan ibadah haji. Yang kedua ni sangat penting iaitu kita nak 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 ya, di sebalik kesan perjuangan Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dan Nabi Ismail alaihissalatu wassalam sekaligus dia menghidupkan syiar agama Islam. jadi kalau kita lihat bagaimana kita melontar jamrah, ini semua ada kesan-kesan bibit perjuangan dan sejarah daripada para nabi. Kisah para nabi dan kalau kita lihat begitulah bagaimana kali pertama bila kita diceritakan bagaimana pembinaan Kaabah eh, ya, daripada zaman Nabi Ibrahim SAW dan kemudian dibantu sendiri oleh Nabi Ismail Sallallahu Alaihi Allah SWT memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk seru. Ya, dalam keadaan kondisi ketika itu memang tidak ada apa-apa pembangunan, tak ada pun jutaan manusia pun. Tapi Allah perintahkan supaya ...panggil manusia ni untuk datang ke rumah Allah taala. Jadi ada yang kita dapat lihat dahulu mungkin dalam keadaan mereka berjalan kaki. Ada yang mungkin mereka berkenderaan dengan menaiki unta-unta. Ada kalau zaman-zaman kita dulu lah, pakcik-pakcik atuk kita, kita dulu... ...ada zaman menaiki kapal. Sekarang dah ada menaiki pesawat macam-macam. Sekarang pun trend ada berbasikal. Kayuhan haji orang kata. Ya. Ha, jadi maksud dia kita nak melihat dan kita nak mengimbau kesan perjuangan dan sekaligus kita menghidupkan syiar agama Allah SWT dan yang ketiga ini adalah satu lambang perhimpunan nanti ketika mana di hari akhirat kelak supaya kita ni dapat menyemai keinsafan kalau kita kita berwukuf di Arafah, kita bermunajat kepada Allah SWT. Jadi itulah dalam keadaan keterikan matahari yang panasnya. Dalam keadaan kita memakai kain ihram yang mungkin tidak tidak selesa dengan pakaian biasa kita. Dalam berjuta-juta manusia, semua pakaian sama. Tapi itulah hakikatnya keadaan kita nanti bila mana di hari akhirat. Jadi tiga perkara berjumlah sekian yang kita boleh simpulkan hikmah persyaratan ibadah haji iaitu nak memperkukuhkan Persaudaraan antara Islam antara kita yang berlainan bangsa ya, yang tetapi tujuan yang sama ya, tetapi yang membezakan adalah takwa kepada Allah SWT. Yang kedua adalah menghidupkan syiar agama Islam dengan melihat dan merefleksi kesan perjuangan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi dan yang ketiga adalah lambang perhimpunan di hari akhirat kelak. Nah, para sekalian kita sikit sebanyak kita nak kongsikan daripada hadis ini Nabi sallallahu alaihi Wasallam menyebutkan man hajja hazal bait. Barang siapa yang menunaikan haji falam yarfus dan dalam keadaan dia ni tidak bercakap perkataan yang buruk Ha, maksud dia, dia menjaga tutur tuah katanya yang mengu, boleh mengurangkan pahala ibadah. Jadi kita ni nak mengharapkan kesempurnaan ibadah bukan hanya melihat perkara yang membatalkan ibadah haji kita tetapi juga boleh mengurangkan pahala ibadah haji kita. Jadi antaranya juga menjaga perkataan-perkataan. Jadi kita membentuk kesabaran diri kita. Kita tahan lidah kita ni daripada mengumpat, daripada berkata-kata dusta, daripada perkara-perkara perkataan-perkataan yang boleh menyakitkan dan boleh mengurangkan pahala ibadah kita. Dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan lagi belum yafsuq. Jadi ada yang fus ni dia ada mempunyai beberapa maksud. Jadi rafsan ni juga adalah melakukan hubungan intim sesuam antara suami dan isteri. Ya, jadi apabila kita pergi mengerjakan ibadah haji ni kita kena peka dalam benda ni. Kena menjaga pantang larang supaya kita dapat meraih kesempurnaan ibadah haji kita. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut walam yafsuq wala yamfisuq dan juga dia tidak tidak apa dia dia tidak melakukan kefasikan dalam riwayat yang lain dalam hadis riwayat Imam Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan man hajjalillah ada satu riwayat yang lain Nabi tak sebut man bait tapi Nabi sebutkan man Siapa yang melakukan ibadah haji kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia kalau nak mengharapkan kesempurnaan ibadah haji ini nak mendapatkan pengampunan dosa bukan menjaga pantang larangnya bukan juga peka dalam memelihara perkara yang boleh mengurangkan pahala ibadah puas, uh, ibadah haji kita tetapi juga pentingnya kita meletakkan keikhlasan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita buat kita buat dengan hati kita. Hati kita yang ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka apakah imbalannya berjemaah sekalian? Walam yafsuq raja'a dan ummuhu maka mereka ini ibarat dilahir di uh, ibarat dia akan kembali kepada fitrah seperti mana dia dilahirkan ibunya yakni bersih daripada dosa dan dan juga noda. Jadi inilah para jemaah sekalian, para alim ulama menyebutkan inilah dimaksudkan yang yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi ni termasuk dosa-dosa besar juga. Tak sama ada dosa kecil ataupun juga dosa-dosa besar. jadi inilah besarnya ibadah pahala ibadah haji ini yang kita uh, renungkan daripada hikmah tadi kita kongsikan dan juga kelebihannya. Jadi alakumul hajman dirabbul jadi kalau kita ni berada di sini, ya kita menuakan kesejahteraan buat saudara kita yang mengerjakan ibadah haji. Pada masa yang sama, kita pun juga boleh menambahkan dan menggandakan pahala ibadah haji, ibadah-ibadah eh, kita di bulan Zulhijjah ini dengan kita melakukan amal-amal yang soleh dengan niat dan ikhlas kerana Allah SWT. Jadi apa kita buat kita qiyamul lail kita berpuasa semua kita letakkan ikhlas kerana Allah Subhanahu taala pada masa yang sama kita menjaga diri kita ni daripada dosa dan noda pada masa yang sama kita memelihara diri kita daripada boleh mengurangkan pahala ibadah-ibadah kita yang lain mudah-mudahan amalan kita ni Amalan yang soleh, amalan puasa kita ini berguguran dosa dan noda kita dan mudah-mudahan Allah SWT menerima segala amal ibadah kita dan mudah-mudahan dengan amalan yang kita kerjakan ikhlas kerana Allah SWT kita mendapat darjat yang tinggi dan keretaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitulah sikit sebanyak perkongsian uh, yang ringkas ini. Insya-Allah, sekian. Keesokan harinya Kita akan kongsikan lagi Jadi di dalam buku ni Berajmah sekian Dia banyak uh, Untayan-untayan hadis-hadis Yang berkenaan tentang Kelebihan haji dan umrah Yang Insya Allah kita akan bacakan Satu lagi petikan hadis Pada hari esok Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita Dalam kebaikan Dan mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita ilmu Yang bermanfaat Sekali apa yang baik Datang daripada Allah Dan khilaf dan kurang Datang daripada diri saya Kita akhiri dengan tasbih kafir. فرح بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعاصر الإنسان في خص إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته